pasti bila you nak gol, bola masuk gol ke, nak pasir dekat team member ke apa lah. Okay, dah katakan I nak score gol dalam gol ke. So bila I bawa bola, I tengok gol sekali, masuk I kena tengok bola. Okay, bola, you kena tengok bola. So bila you orang tadi banyak orang bawa, you nak pukul, you tengok gol. Tapi bola tak tengok. Okay, so kalau you sama lah, kalau you nak pasir pun, okay, ini gol, I nak score dalam gol lah. So I bawa bola, I tengok, okay, I dah tahu gol dekat sana. So lepas tu, I dah, tapi I tengok gol tau. I tengok bola, you kena tengok bola je. Okay, jangan bila you nak pukul, you tengok gol. Okay, tu gol akan ada dekat sana je, gol jangan gerak. Bola, you selalu kena pandang bola. Okay, and then jangan pukul punya teknik tu. Bila sebelum cikgu kau bagi training kau apa-apa, you pukul dulu. Cuba dapat yang paling you selesa lah. Okay, so and then yang bila you nak passing ke, you nak score, mata selalu kena pandang ke bola. Jangan tak payah pandang gol, tak payah pandang. Kalau nak pasir pun tak payah pandang itu member. Tengok, bila you bawa, tengok, okay, member air kat sana. Lepas tu, bola tu, okay, you pukul lah. You angkat kayu sampai you pukul bola, tengok bola je. Okay, clear ya? Ada apa-apa soalan pasal pukul? Ha? Ada?